السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين أرسله الله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة فأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشافعنا وزخرنا وقدوتنا وأسوتنا محمد Ar-Rahmatil Muhda wa Ni'matil Musda wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasrahu wa walah amma ba'du <coughs> Yang dihormati jawatan kuasa surau ad-diniyah, para pelajar tafiz ad-diniyah Tuan-tuan Haji, Muslimin yang dirahmati oleh Allah SWT Sekalian Alhamdulillah kita ucap syukur pada Allah SWT Kerana pada malam ini Allah SWT mengizinkan kita untuk kita memulia memulakan pengajian kita pada bulan ini dan pada tahun ini hari pertama pada tahun 2023 ni kalau ikutkan kita tak perlu pun sambut 2023 ni tak ada kena kena dengan kita pun kerana ni bukan kalender kita kalender kita adalah kalender hijrah kalender yang kita guna ni kalender dia panggil kalender masihi masihi tu apa almasihu Isa bin Maryam aa, diperkenalkan waktu dipanggil kalender Gregorian Gregorian kalender kita guna ni panggil kalender Gregorian diperkenalkan oleh siapa oleh Pope Gregory uh, ni tak dikenung-kenung dengan kita pun tapi kita guna sebab dia dah jadi kegunaan harian dah semua orang guna begitu satu dunia guna begitu aa, maka kita kata kita gunalah tapi tak perlulah kita beria pergi sambut tahun baru sebab tak ada kena-kena dengan kita pun aa, baik kita sambung pembacaan kitab Bidayatul Hidayah kita Masih lagi dalam membincangkan Berkaitan dengan adab-adab dengan ibu bapa Baik Yang keenam Hendaklah ia memperkenankan panggilan keduanya Maknanya apabila dipanggil nama Ataupun diseru oleh kedua ibu bapa kita Hendaklah kita menyahut Terutama anak lelaki ini dikekal Sampailah dia dah kahwin Sampailah dia mati Dia tetap dengan kedua ibu bapa dia Berbeza dengan anak perempuan Dia lepas dia berkahwin maka keutamaan dia jadi Kepada suami dia Tetapi kita anak laki apapun mak kita jadi keutamaan Ini kita kena penting, orang lelaki kena faham benda begini Apabila mak ataupun ayah kita panggil Maka kita kena utamakan Daripada yang lain-lain Selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala lah, mana bila semaya semaya lah kena, kena tahu mana aulawiyat keutamaan dia Tetapi ha, Dalam perkara lain kalau ada keutamaan maka keutamaan tersebut adalah pada kedua ibu bapa kita. Kemudian hendaklah ia sentiasa menuntut keredaan keduanya. Apa-apa kita nak buat kalau boleh terutama benda-benda besar yang hidup dalam hidup kita hendaklah kita dapat restu terutama daripada kedua ibu bapa kita. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ridho Allah fi ridho walidain. Reda Allah Subhanahu wa taala letak kepada reda kedua mak ayah kita kalau kita nak buat sesuatu tu kita minta kita bagi tahu kepada ibu kita tu utamanya dan ayah kita bagi tahu nescaya di sana ada keberkatan atas apa yang kita buat tu nah ni kita nak keberkatan ni kerana lebih-lebih lagi kalau kita minta doa daripada ibu kita nescaya kita punya urusan tersebut akan dimudahkan dan akan di kita akan kita akan berjaya dalam apa yang kita buat kerana doa seorang ibu itu adalah tiada hijab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila seseorang tu telah hilang ibu dia, maka hilanglah satu bahagian doa yang mustajab untuk dia, hilang. Sebab tu kalau kita ada masalah apa-apa, selain daripada kita usahlah, usah doa pada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan lupa kita minta doa daripada mak kita. Cayalah, kalau kita dah buntu sangat jalan, kita ada masalah, tak tahu apa nak buat minta pada mak kita. Mak bagi doa sekian sekian sekian. Insya-Allah selesai. Percayalah cakap. bila kita dah ustaz dah melalui kehidupan ni tak adalah tu sangat tapi kita melalui lah fasa kehidupan ni ada waktu kita ada masalah ada waktu kita ada kesulitan dan sebagainya kita usaha-usaha juga tapi usaha kita tu kadang-kadang dia tak berapa membuahkan hasil nampak macam boleh tapi macam tak boleh sangat pun kita pun tak tahu tapi bila kita minta doa daripada ibu kita dia akan selesai dan Allah Ta'ala memberi jalan yang paling baik sekali. Nah, maka siapa yang ada ibu, mintalah pada ibu dia doa bila dia ada masalah dan bila dia nak buat sesuatu, kalau boleh dia bagi tahu dulu kepada ibu bapa dia supaya dia mendapat reda daripada kedua ibu bapa. Reda kedua ibu bapa ni penting kadang-kadang ada orang yang tidak mendapat redha daripada ibu bapa benda tersebut tidak jadi apa pada dia kerana dia sangka dia buat benda tersebut kerana kepandaian dia ya benda betul boleh jadi kerana kepandaian dia tetapi bila tidak dicampur dengan doa daripada kedua ibu bapa maka dia akan jadi payah Allah Ta'ala tidak memberi kemudahan pada dia dalam dia menguruskan urusan tersebut baik Hendaklah ia bersikap tawadak kepada keduanya. Merendah diri kepada kedua ibu bapa. Walaupun mak ayah kita ni orang kampung, tak ketim baca, belajar pun tak tinggi, mungkin sekolah pun tak habis kita pun mungkin satu hari nanti belajar tinggi pergi luar negara dapat jawatan tinggi gaji besar kereta besar dan sebagainya tapi kita kena ingat bahawa kita ni berjaya salah satu asbabnya adalah kerana mak ayah kita ini kita kena ingat kita boleh pandai bercakap kita boleh cakap banyak bahasa kita boleh hafal Quran siapa yang mula-mula mengajar kita bercakap satu persatu perkataan itulah ibu dan bapa kita kepandaian kita hari ini tidak akan dapat kecuali dengan permulaannya dimulai oleh ibu dan bapa kita. Siapa yang ada anak dia akan mula nampak benda ni. Dulu kita tak nampak, kita rasa kita pandai sendiri. Sedangkan kita keluar daripada perut mak kita, wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kamu Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan kamu daripada perut mak kamu la ta'lamu na syai'a kamu sepatah pun tak tahu nama kita pun kita tak tahu satu huruf pun kita tak kenal ha, siapa yang ada anak anak kecil adik kecil kita akan nampak adik kita ni daripada tak boleh bercakap kemudian boleh sebut satu-satu perkataan boleh sebut dua tiga perkataan dari mana dia datang perkataan tu daripada ibu dan bapa daripada tidak kenal huruf kenal abc kemudian boleh kenal apa semua jadi bila kita berjaya, kita hendaklah tawaduk. Tak kira lah kita ni berjaya mana sekalipun, kalau kita tidak tawaduk depan ibu bapa kita, maka kita ni anak yang derhaka, tak guna. Kerana tawaduk ni salah satu ciri daripada anak-anak yang salih kerana kita kena ingat permulaan kita daripada kedua ibu bapa kita. Tidak kiralah siapa pun mereka, hatta kita kata ada kes-kes tertentu yang dia mungkin tidak dibela oleh kedua ibu bapa. Dia kata, saya dulu orang lain bela, jadi bukan mak ayah saya yang ajar saya. Ya, walaupun siapa pun mereka, hatta mereka ni bukan Islam kafir maka Islam mengajar untuk kita birul walidaini ihsana buat baik kepada kedua ibu bapa tidak kira walaupun mereka Islam walaupun kafir walaupun mereka ni kita kata penagih dadah ke orang yang bekas banduan ke dan sebagainya ingat kita datang daripada dia darah yang ada dalam badan dia adalah darah yang ada dalam badan kita kita adalah daripada darah daging dia maka hendaklah kita muliakan dia dosa yang kata para ulama' dosa yang boleh yang jadi waris boleh jadi warisi ni adalah dosa derhaka pada ibu bapa kita derhaka pada ibu bapa kita otomatik ulama kata dia akan waris pada anak kita anak kita akan derhaka pada kita juga ha, jadinya kalau kita tak nak anak kita derhaka pada kita kita hendaklah kita jangan derhaka kepada mak ayah kita kalau kita ni nak anak kita mendoakan kita maka hendaklah kita mendoakan kedua ibu bapa kita buat baik pada mereka kerana kena ingat benda ni dia ada circle dia sampai masa kita akan jadi tua sampai masa kita akan ada anak sampai masa anak kita akan dewasa kita pula jadi tua seperti mereka ha, waktu kita muda ni kita rasa kita kuat kita rasa kita boleh buat macam-macam kita tentukan segala keputusan kita nak duduk mana kita nak buat apa Jayalah kita dah tua satu masa nanti tak larat Anak kita yang akan tentukan keputusan kita pula nanti Nak duduk mana, makan apa Waktu tu kita pun tak boleh nak buat apa Maka kalau kita dapat anak yang soleh InsyaAllah kita akan berbahagia Tapi bayangkan kalau kita dapat anak yang tidak faham agama Yang tidak menghormati kedua ibu bapa ha, Maka kita akan jadi nasib yang rugilah Setelah kena hantar rumah orang tu tua Kena tinggal di jalan dan sebagainya Tinggal di hospital orang tak nak orang tak nak ambil dan sebagainya benda-benda ni berlaku dan kita pun kata tidaklah benda ni 100% salah dia kepada anak-anak tapi dia juga berpunca daripada ibu bapa kerana didikan yang tidak tepat. didikan kerana kalau tidak dididik dengan betul maka anak-anaknya akan jadi begini ataupun boleh jadi dulu dia buat benda yang sama atau lebih kurang kepada ibu bapa dia maka benda tersebut akan berlaku pada dia juga. Baik. Yang kesembilan, janganlah ia menyebut-nyebut jasanya kepada keduanya. Yang ini jasa baik dia kepada kedua ibu bapa dia. Dan jangan pula ia menyebut sebarang perkhidmatannya bagi keduanya. Maknanya apa yang kita telah buat baik, kita dah tolong mak ayah kita, kita ada jasa pada ibu bapa kita, jangan sekali-kali kita mengukit perbuatan kita. Ha, ini kena hati-hati. Nanti kadang-kadang ada orang yang dia ada konflik dengan mak ayah dia. Ha, banyaklah bila jadi ustaz ni orang mengadu pada kita Tanya soalan macam-macam sampai tak balik raya apa, Semua bergaduh dengan mak Bila jadi begini Kita kena ingat bahawa memanglah Kadang-kadang mak kita ni pun ada buat salah juga Kerana dia pun manusia Tapi kita kena ingat kita kena hormat dia Jangan sampai bergaduh dengan mak Bila bergaduh dengan mak begini tidak ada keberkatan dalam hidup Maka hidup kita akan jadi susah Terutama bila bergaduh ni nak sebut ni jangan sampai mengungkit. Ha, dia bila bergaduh ni biasa manusia bila bergaduh dia mula mudah terlepas cakap. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut bila seorang tu berada dalam keadaan marah hendaklah dia duduk kemudian baring kalau tak boleh juga last sekali mandi wuduk pun tak jalan mandi kerana marah ni dia adalah api dan Nabi Musa AS pernah sebut dia kata syaitan ni paling mudah nak kawal anak Adam ketika dia marah syaitan jadi macam dia boleh jadikan kita seperti mana boneka dia mana kita buat syaitan buat begitu kita buat begitu juga jadi macam puppet ha, dia jadi master of puppet ha, master tu siapa master tu syaitan tu lah syaitan sebut gini ni waktu tu kita marah kita susah nak kontrol diri kita berhati-hati bila marah lebih baik waktu kita marah ni kita diam kita kawal perkataan kita kerana waktu tu sebut mungkin kita tak sedar apa kita cakap biasa begitu ha, kadang kita mengamuk marah apa semua Akhirnya bila dah habis marah dah reda baru dia berasa, "Ish, tak patut aku cakap begini kan." Kalau dekat WhatsApp, kita tulis tulis tulis, marah. Orang tak sempat baca, sempat delete lagi. Ha, sempat delete lagi WhatsApp. Kalau dekat luar kita marah dengan kita kata-kata tak sempat delete lah. Terlajak perahu boleh diundur, terlajak kata, ha, buruk padah dia. Tak ada nak buat apa dah, dah terlepas kata-kata sebut. Maka kena hati-hati tu, utama bila dengan ibu bapa. Jangan sampai kita mengukit dan sebagainya. Ha, dia selalu marah ni yang menyebabkan orang masuk penjara kan kebanyakan orang masuk penjara yang okay kes bunuh kes okay apa ni kau orang dan sebagainya cuba tanya balik adakah waktu tu dia memang begitu tak kadang-kadang dia waktu tu dia marah dia jenis panas baran ada orang yang bila panas baran dia tak boleh nak kontrol diri dia sampai baling itu baling ini pukul orang dan sebagainya maka lepas daripada tu mungkin dia menyesal atas perbuatan dia. Lebih-lebih lagi kalau kita buat benda tu kepada ibu bapa kita, maka sudah tentu kita akan menyesal. Kalaulah kita tidak minta maaf kepada kedua ibu bapa kita, maka kita akan mendapat kesusahan bukan sahaja dunia bahkan akhirat. Akhirat dengan dunia. Bab ibu bapa ni jangan main. Dunia dan akhirat akan akan dapat balasan. Bab lain kita mungkin akan dapat balasan dekat akhirat kita buat naya korang mungkin dunia tak kena mungkin akhirat kena tapi bab ibu bapa ni jangan main dia akan dapat cash yang ke sepuluh janganlah ia melihat kepada keduanya dengan pandangan penghinaan dan dia lebih kurang macam tadi juga lawan sifat tawadok ni tadi maka bila kita dah hebat dia jadi macam cerita si tanggang lah kita baca cerita Melayu ni kan cerita si tanggang dia dah kahwin dengan anak raja dia hidup senang pun semua dia mula pandang Ibu dia yang miskin daripada kampung macam macam pandangan yang tak ni Dia dah duduk bandar, Dulu dia pun duduk rengit juga, betul pahat. Duduk kampung juga, duduk main dalam ladang kelapa sawit, duduk main dalam ladang getah. Dulu comot juga, main dalam lumpur apa semua. Bila dia duduk dekat Selangor, duduk dekat uh, duduk dekat kawasan Damansara, hidup dengan orang pakai branded apa semua kan. Dah kemas. Jadi yang bila mak ayah datang daripada kampung pakai pakaian yang kecak kampung, pakai baju kemeja butang sampai atas, pakai seluar ikat sampai perut. Jadi dia tengok macam macam, macam dia kata, "Ih, apa ni? Macam tak kena berjalan dengan dia." Ha, nak bawa makan restoran tu macam tak kena. Nampak apa? Tu apa? Tu nampak dia mula ada pandangan penghinaan kepada kedua bapa dia. Padahal dia pun asal begitu juga duduk kampung. Tapi bila dia mula duduk bandar, dia mula rasa begitu. Eh, ramai orang begini tuan-tuan. Dia rasa mak bila dia dah taraf hidup dia padahal taraf hidup dia ni boleh jadi berubah Allah Taala naikkan kerana doa kedua bapa dia ha, mak dia doa ayah dia doa supaya dia murah rezeki hidup yang baik boleh jadi dia, dia, dia jadi begitu tapi bila Allah Taala beri begitu kepada dia ha, maka dia mula nampak ha, mak ayah dia dengan pandangan yang hina macam tak setaraf dengan dia ha, dia rasa lain mak ayah dia orang kampung dia jadi orang bandar baik 11 janganlah ia memasamkan mukanya di hadapan keduanya ha, jangan memasamkan muka maksud dia buat muka lah buat muka bila tak puas hati tunjuk muka tak puas hati tu itu pun dikira tidak beradab dengan kedua ibu bapa ha, apatah lagi kita sebut perkataan-perkataan wala taqullu umma uffim wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima cakap uff naikkan suara tu lagilah memang sah-sah derhaka kerana disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quranul Karim yang ni kita kata ni dia masam muka pun kata Imam Ghazali rahimahullah tu masuk dalam perkara yang tidak beradab dengan kedua ibu bapa. Maknanya bila tak puas hati tu dia buat monyok muka, muncung sampai satu inci ke depan gitu, boleh sangkut hanger kat situ baju kan. Boleh tak stokin kat situ. Ha ni tidak beradab. Ha. Yang ke-12 dia dia kita ni biasalah kalau dengan mak ayah ni mesti ada sikit-sikit kadang-kadang marah biasalah budak-budak kan dia apa nama masalah berbeza pendapat orang muda dia rasa lain mak ayah rasa lain dia rasa generasi dia jangan sampai melampau-lampau ha, benda tu biasa benda tu kita kata benda biasa berlaku kan mana ada orang yang dia 100% setuju dengan mak ayah dia ha, dia tak adalah begitu kan dia pasti akan ada yang dia rasa ha, mak dia ni rasa mak dia tak faham dia dia rasa mak dia tak, dia tak setuju dengan mak dia pasti dia akan ada sikit-sikit begitu tapi jangan sampai melampau-lampau ha, jangan sampai melampau-lampau jangan sampai kita punya tak puas hati tu menyebabkan kita jadi anak derhaka kita tidak beradab dengan kedua mak ayah kita ha, kena hati-hati benda ni Kedua belas, kena kita kena ingat, mak ayah kita ni tak lama kita. Kita hidup ni tuan-tuan, kita mungkin hidup kita kata betul-betul kita duduk dengan mak ayah kita Mungkin umur 12 tahun ke bawah je Yang betul-betul yang hidup Betul-betul hidup dengan besar apa semua dengan mak ayah 12 tahun ke bawah je Lepas daripada tu siapa masuk asrama umur 13 tahun Dia akan balik waktu cuti je ya. tu, Lepas tu, tu ada, ada yang sebut bahawa Kita ni sekali kita dah keluar daripada rumah Kita dah tak jadi betul-betul penghuni rumah tu dah Kita jadi tetamu sebenarnya Kita keluar kita duduk asrama umur 13 tahun Ni cerita saya lah umur 13 tahun Kemudian kita balik cuti sekolah. Kemudian habis tu kita masuk universiti pula. Lagilah jarang balik. 6 4 bulan, 6 bulan, satu semester cuti semester balik kadang-kadang tak balik. Kemudian habis belajar kita duduk rumah sekejap beberapa bulan macam tu kita dapat kerja pula, duduk pula dekat Lembah Kelang, tak duduk kat kampung dah. Bila kerja, kahwin apa semua lagilah tak balik. Maknanya kita balik 2 bulan sekali, 3 bulan sekali, cuti panjang baru kita balik. Maka kita dah mula jauh daripada mak ayah kita. Maknanya hari-hari yang kita betul-betul nampak mak ayah kita, 12 tahun ke bawah saja tuan-tuan. Ketika umur kita 12 tahun. Siapa yang sekolah menengah dekat dengan rumah, ah, dia lama sikit lah. Dia sampai 17 tahun, siapa sekolah menengah dekat rumah. Tapi siapa yang sekolah menengah dua asrama, aja ni duduk tafi'at dini yang ni kan. Lagi lah payah. Cuti 2-3 minggu sekali mak ayah datang. Kalau mak ayah datang, ni dekat-dekat tak apa. Duduk dekat sungai tua, duduk dekat selayang baru tak apalah mak ayah datang. Saya dulu duduk Johor, sekolah menengah kat Mahad Darul Quran Terengganu. Johor duduk Terengganu. Oh, payahlah tak ada masa lah setakat sabun basuh baju tak ada, tak ada mak nak hantar pergi lah beli beli sendiri apa semua kan. Jadinya kita tak ada. Jadinya masa kita dengan mak ayah ni tak banyak pun. Lagilah kalau dia ni mak ayah dia dah berusia. Ha. Contoh, kalau dia anak sulung, biasa dia dengan mak ayah dia, mak ayah dia masih muda lagi. Biasanya kalau dia anak sulung. Tapi kalau dia anak bongsu, oh, dia jauh lah. Akak-akak dia umur dah empat puluh, lima puluh. Dulu waktu saya uh, sekolah di uh, sekolah asrama dulu, kita tengok kan mak ayah datang. Kita dapat tengok, eh mak ayah orang ni, ush, mak ayah dia tuanya. Kenapa kita nampak mak ayah dia macam atuk-atuk dah. Ha, yalah. Dia anak bongsu. Memang dia nampak umur macam kita Tapi akak-akak dia tu dah bayar mak ayah kita ha, Dia dia anak bosu Jadi orang yang begitu lagi lah Masa dengan mak ayah dia sangat-sangat singkat Maka janganlah ha, buat benda-benda yang akan menyebabkan kita menyesal satu hari nanti Yang ke-12 Janganlah ia musafir Kecuali setelah mendapat izin daripada keduanya. Ha, ini kena kena bagi tahu. Walaupun anak lelaki bagi ha, Ustaz pun sampai sekarang walaupun kita nak pergi travel sana sini nak bawa jemaah umrah ke nak pergi mission ke kita akan bagi tahu mak saya nak nak bagi tahu nak terbang sekian-sekian akan bagi tahu dan biasanya saya sempat saya akan balik kampung dulu sebelum travel jauh-jauh kita balik kampung dulu jumpa mak ayah apa semua barulah kita pergi travel sebab apa sebab kita tak tahu musafir kita tu mungkin boleh jadi tu musafir tak akhir kita ha, kita tak tahu kerana perjalanan ni bila kita berjalan musafir nyawa kita berada di jalan macam-macam benda boleh jadi walaupun kita kata benda tu perjalanan-perjalanan kejap walaupun saya balik kampung daripada sini saya nak balik kampung mertua belah kedah saya akan bagi tahu biasa mak saya saya akan betul malam ni akan bertolak balik kampung supaya mak kita tahu perjalanan kita mudah-mudahan atas doa dia kita selamat dalam perjalanan inilah kita nak cakap walaupun daripada sini sampai ke Kedah Eh dalam perjalanan tu macam-macam benda boleh jadi Macam-macam ha, benda boleh jadi Dan benda yang lebih merisaukan kita adalah benda yang di luar kawalan kita Kita bawa kereta mungkin perlahan Kita bawa kereta mungkin dah berhati-hati kita jadi kes macam kita tengok selalu kadang-kadang tiba-tiba lori putus brek dia kat situ jugalah tempat jam tu kadang-kadang lori nak putus brek kadang-kadang oh, dia langgar dan sebagainya tu yang kita takut benda begitu berlaku pada kita akhirnya kita tak sempat nak uh, nak, nak minta maaf ataupun nak minta keberkatan redha daripada kedua ibu bapa kita apatah lagi anak perempuan uh, maka lebih-lebih lagi lah kena bagi tahu mak dan ayah dia dia tuan-tuan kalau ikut betul-betul hukum dalam mazhab kita mazhab syafi'i ni anak perempuan ni dia tidak boleh musafir kecuali ada peneman dia kecuali ada peneman dia kita kata mungkin ada kawan dia dan sebagainya kalau ikutkan betul-betul memang dia, dia tak boleh musafir kecuali ada wali dia kalau ikutkan betul-betul dia tak boleh musafir kecuali ada wali dia ada wali dia ada orang yang kita rasa boleh percaya kalau ikutkan tapi zaman sekarang ni apa nama kita ambil pendapat yang agak ringan kita anggap kita hantar naik bas tu mungkin kita rasa perjalanan tersebut selamat sampai dekat sekolah dan sebagainya tapi kalau boleh sebaiknya adalah biar kita hantar dia di mana-mana kerana anak perempuan ni dia, dia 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 ikutkan hukum ni memang begitulah ha, dia sepatutnya begitu apa ha, apatah lagi keluar tanpa izin ini lagi masalah maknanya apa-apa pun terutama anak perempuan biar dia keluar dia bagi tahu kepada kedua ibu bapa dia kerana zaman sekarang ni zaman yang lebih kita kata mencabar dan berbahaya kerana zaman sekarang dipenuhi oleh manusia-manusia yang kita tak boleh nak jangka kejahatannya kadang, kadang nampak macam baik tapi dialah rupanya monster dia dah lupa merasakster dalam dalam tubuh orang yang baik nampak macam gitu ni zaman sekarang tu tuan kena hati-hati kita kena biarlah kita ni nampak macam mengongkong tapi itu yang sebaiknya daripada kita terlalu lepas bebas kita tak tahu di mana dia berkawan, siapa kawan dia, dia selalu pergi mana dan sebagainya. Ini tempat berbahaya. Lagi-lagi tu tuan, kita ni duduk di lembah kelang. Inilah tempat segalanya. Inilah pusat segalanya. Baik. Habis, bab berkaitan dengan adab dengan ibu bapa. Baik. Seterusnya kita masuk kepada adab-adab dengan seluruh manusia. Baik. Dan ketahuilah olehmu bahawasanya seluruh manusia selain daripada guru murid dan ibu bapa adalah terbahagi kepada tiga ceraian yang ini tiga bahagian yang pertama ceraian pertama orang yang tidak dikenali orang yang kita tak kenal ini siapa tapi kita selalu berjumpa dengan orang begini maka apakah adab kita terhadap orang begini kedua ceraian kedua sahabat yang ini kawan karib kawan baik kita yang ketiga ceraian ketiga orang yang kita kenali yang ini kenal sahaja bukan sahabat karib ha, dia orang yang tak kenal best friend kita, sahabat karib kita, yang ketiga, orang yang kita kenal tapi dia bukan kawan baik kita. Ni kita kenal-kenal begitu sajalah. Ah ha, kita mungkin kawan-kawan satu kelas. Kita kata satu kelas tu, satu kelas tu bukan semua kawan baik kita. Kita kenal. Ha, ni dia satu kelas dengan aku ataupun dia kelas sebelah dulu. Tapi dia bukan kawan baik kita. Kita kenal sekadar begitu saja. Kawan baiknya apa? Kawan yang kita boleh jumpa dengan dia, boleh duduk sembang sekali, ada masalah kita boleh minta tolong dengan dia. Ni kawan-kawan kawan-kawan yang kita panggil kawan-kawan karib. Kawan-kawan Qarib ni Datang daripada perkataan Bahasa Bahasa Arab Qarib ni maksud apa? Dekat kan? Qarib Qarib Dekat Maknanya kawan yang dekat dengan kita Baik Bab yang pertama Adab-adab dengan orang-orang yang tidak dikenali Baik Ni orang yang kita tak kenal Yang pertama Jangan engkau menyertai mereka Dalam percakapan kosong Baik Pertama jangan menyertai mereka dalam percakapan yang kosong bila dia buat-buat kosong Imam Ghazali kata elakkan daripada kita join dia baik kita kena ingat bahawa kita belajar ni adalah ilmu tasawuf kitab tasawuf tasawuf ni asas dia ada tiga benda ni asas kepada ilmu tasawuf kurang bercakap kurang makan minum kurang bergaul dengan orang ni asas tasawuf untuk menyucikan diri tiga benda ni kurang cakap maknanya kurang cakap kosong kurang join cakap benda yang tak perlu Kemudian kurang makan Kerana makan yang banyak akan menyebabkan Hati keras, nafsu jadi kuat Dan juga kurangkan bergaul dengan manusia Kerana bila lagi banyak bergaul dengan manusia Lagi banyak masalah Kerana dia akan menemui manusia-manusia yang macam-macam perangai Sebab tu kadang-kadang dalam keadaan zaman sekarang ni Biar kawan kita ni sekel kecil lagi bagus ha, Maknanya kita tak perlu ada kawan yang terlalu ramai sangat Kawan-kawan jauh tu adalah Tapi sekel yang biasa dengan kita ni biar kecil kerana lagi ramai lagi pening kepala kita. sebab tu saya Instagram saya ke, saya, Facebook ke, kalau tak kenal tak pernah nampak muka memang saya tak proof. Lagi letak gambar kartun ke, letak gambar nama entah apa-apa kita pun tak tahu ni siapa. Lagilah memang saya tak proof lah. Instagram lagi strict Instagram lagi lah memang orang-orang betul-betul saya kenal dia duduk dalam Instagram tu. Sebab apa kita tak suka hal hal kita ni biar ramai sangat orang tahu. Kau tengok kat Facebook tu ramai sikit sebab saya selalu puh, kuliah, puh apa semua jadi benda-benda benda kaitan dengan dakwah. Bab-bab personal ni jangan post sikit. Kalau kat Instagram tu banyak benda personal sikit. Ha, gambar dengan dengan isteri, dengan anak, kita buat apa, apa semua tu banyak kat situ. Jadinya benda begitu lebih baik kita kecilkan circle kita kerana bila lagi besar kita punya lingkungan kawan-kawan tu, kita tak tahu daripada yang ramai-ramai ni Siapa yang lihat kita dengan pandangan kebahagiaan, siapa yang tengok kita yang tak berhati. Ah uh, manusia ni dia tengok kita, memanglah kata, oh Tania nampak begini-gini, oh bagus begini-gini. Tapi dalam hati manusia kita tak tahu. Rambut sama hitam, bulu ketiak lain-lain kan? Ha. Uh, rambut sama hitam, hati lain-lain. Kita tak tahu orang ni macam mana dia punya pandangan hati dia. Jadinya lebih baiklah kita kecikkan kawan-kawan kita kepada orang-orang yang kita biasa, orang yang kita percayai eh, kerana dia tak nak ada masalah pada kita di kemudian hari. Jangan engkau menyertai mereka dalam percakapan yang kosong, maknanya kalau orang tu kita tak kenal, berbual kosong, lebih baik jangan join. Kita tak tahu hala tuju perbincangan tersebut ke mana. Kerana berbual ni kan, kita kalau kawan kita, kita tahu dia ni akan berbual tajuk apa, batasan perbualan disakai sampai mana, perkataan-perkataan yang dia gunakan kawan kita kita tahu kawan-kawan melepak kita kat kedai katakanlah kawan yang kita selalu lepak kita kata eh hey, malam ni free free ajo kita duduk kat kedai ni makan roti nan cheese okey kerana kenapa kita ajak dia ni kerana kita tahu kita biasa berbual dengan dia kita tahu perbincangan tu selalunya tak pergi jauh lah biasa kita tahu cerita pasal ni cerita pasal ni tapi kalau orang kita tak kenal kita pun duduk mana-mana kenduri ke apa bila dia bersembang kita tak tahu dia ni level cerita dia sampai mana apa perkataan-perkataan digunakan adakah dia akan mengutuk orang ke dia cerita benda-benda lara ke dan sebagainya maka kata Imam Ghazali yang sihat maka benda-benda begini lebih baik kita elak kerana kita takut kita akan join sekali perbualan-perbualan yang akan menyebabkan kita menambah dosa Se paling kurang tu tuan kita mungkin join orang sebut benda yang buruk kan kita sebut sebelum ni bab berkaitan dengan ribah bab berkaitan dengan mengumpat Orang yang tukang dengar pun dikira sebagai orang yang mengumpat juga. Kerana dia bersubahat atas orang yang mengumpat. Kerana orang mengumpat, dia tidak akan mengumpat seorang diri. Dia takkan tiba-tiba kita nampak orang mengumpat dengan stand motor, dengan tempat apa nama parut kelapa, dengan dengan tempat orang taik kipas. Orang takkan mengumpat dengan benda-benda begitu. Orang mengumpat, dia mesti ada orang dengar dia. Orang dengar tu menjadikan dia mengumpat. Jadinya dua-dua dapat dosa mengumpat. Jadi itu sebab kita tak tahu orang ni mungkin dia akan kutuk orang lain ke apa, lebih baik kita elak. Tak nak kita jadi share mengumpat. Ataupun kita mengiyakan benda tak betul. Kadang-kadang ha. kerana -kadang nak menjaga perbualan tu, kita tahu orang tu cakap benda yang tak betul pun. Dia kan ada orang yang style bila dia berbual, dia kata, betul tak? Oh, dia kata, betul tak? Betul kan? Betul kan? Betul kan? Kita nak kata tak betul, jadi kan panjang pula cerita nak kena berdebat dengan dia pula. Ha yalah yalah betul. Betul kita mengiyakan benda yang tak betul tu. Ha ni satu benda yang tak bagus juga sebenarnya. Jadi sebab itulah kita kena elakkan. Ada kan orang begitu kan dia suka betul betul tak? Betul tak? Ha, kita tahu dah dia cerita ni tak betul dah. Tapi kita kalau kita giling kepala lagi, ah oh, kenapa tak betul? Ah oh, panjang pula cerita lagi. oh, nak kita pun malas dah nak tekak-tekak apa semua nak berbahas dengan orang ni walaupun kita boleh je bahas kan. Tapi kita terpaksa angguk juga. Akhirnya kita jadi serba salah benda begitu. Banyak benda begini tuan-tuan. Ha bila kita jumpa dengan orang kadang kita cakap eh ini sebut benda tak betul ni tapi macam mana kita nak ningan ha jadi orang yang ada orang yang kita tahu dia ni boleh dibetulkan ada orang tapi kalau orang kita tak kenal payah kalau kita salah cakap boleh jadi bergaduh boleh jadi bertekak pula kat situ kerana tidak semua orang boleh menerima teguran ni tadi baik yang kedua jangan engkau menghira menghiraukan perkataan mereka pada menjatuhkan ha, bila orang-orang yang tak kenal sebut suatu yang buruk kepada kita maka kita jangan ambil hati jangan peduli ni tuan -tuan. contoh lah tuan-tuan contoh ha, kita kata contoh terutama siapa orang yang kita tak kenali yang mungkin akan menjatuhkan perkataan kita berdiri diri kita di hadapan orang lain ni zaman sosial media ni sekarang kan ha, kita mungkin post ataupun mungkin kita jadi viral mungkin mungkin ada benda kita buat eh benda viral ni tak tentu kan Pum, jadi viral Ustaz pun pernah ada satu benda tu Kita post, kita balas kat Twitter Jadinya kita anggap benda tu biasa je Balas kat Twitter tom, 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 tom. Tak boleh cerita lah apa benda Balas kat Twitter Tiba-tiba notification masuk banyak Kita ingat kan, oh biasa kot Tapi banyak sangat notification masuk Rupanya benda tu oh, Ada masuk pre-screen Masuk dekat akhbar banyak lah Dekat Malaysia ni akhbar online Jadi orang tu, tweet kita punya tu Dan Benda tu jadi viral lah Kita tak tahu benda apa yang kita buat ni Kadang-kadang kita tulis apa, jadi viral jadi, bila contoh kita kata, kita jadi uh, terkenal, ramai orang boleh nampak kita. Maka, akan ada orang yang kita tak kenal akan kutuk kita. Apalah dia ni, cakap benda tak betul. Apalah dia ni, memandai-mandai. Oh, ini, ni, ini, apa semua. Imam Ghazali kata, jangan engkau menghiraukan perkataan mereka pada menjatuhkan. Ini orang yang kita tak kenal. Bila dia kutuk-kutuk kita, buat tak tahu je. Saya ada ramai kawan-kawan ustaz-ustaz yang selebriti, kita kata ustaz-ustaz yang terkenal ni kan kita tahu ustaz-ustaz ni ramai haters tu. Ramai orang tak puas hati kat dia, orang komen itu tak kena ustaz ni, tak kena itu tak kena kan. Tengok kau saya ni buat tak peduli je. Dia tak peduli. Dia kata jangan penting jangan baca komen. <laughs> Bila kita baca komen, kita akan rasa sakit hati. Ui, apa orang ni kata gini kat kita? Ish, apa orang ni kata gini dia? Peduli kan? Peduli kan kata Imam Ghazali perkataan pada orang yang tidak kita kenal kalau disebut keburukan pada kita. Karena dia tidak tahu pun pribadi kita macam mana. Orang yang kalau kenal kita, dia tegur kita memberi satu memberi teguran pada kita boleh jadi dia tegur tu benda yang betul kerana dia kenal kita dia tahu peribadi kita kita ni bercakap macam mana kita ni kalau bergaul dengan kawan macam mana tapi kalau kita ni dengan orang yang kita tidak kenal maka orang tu tak tahu kita macam mana sekalipun boleh jadi teguran tu adalah teguran yang rambang yang tak pasti yang tak betul maka pedulikan perkataan-perkataan orang-orang yang begini baik Hendaklah engkau menghindarkan diri daripada banyak berjumpa dengan mereka atau banyak berhajat kepada mereka yang ini orang yang kita tak kenali Imam Ghazali kata jauhkan diri daripada banyak berjumpa dengan orang yang kita tak kenal ataupun banyak berhajat kepada orang-orang yang kita tak kenal lebih baik kita berurusan dengan orang yang kita kenal sebab tu kita ni kalau ada urusan kita lebih senang cari pada orang yang kita dah biasa berurusan dengan dia kan? contoh kita tahu kalau kita nak buat kenduri kita kata nak buat catering siapa kita nak cari Orang-orang yang kita kenal, Pak Hashim lah kenal. Kenal. Orang dah kenal kan? Kita tahu urusan dia macam mana, cara dia masak macam mana. Kalau tak sedap, kita boleh tegur, kita boleh request, uh, custom nak macam ni, macam ni. Senang. Kenapa? Kerana orang yang dah biasa dengan kita jadi sahabat kita. Dengan orang yang kita tak kenal ni, kita tak tahu latar belakang dia macam mana. Dia ni style kerja dia macam mana. Boleh jadi dia akan tipu kita satu hari. Boleh jadi dia mungkin akan buat sesuatu yang tak selesa pada kita. Ini kebiasaan pada orang yang kita tak kenal. Sebab tu kadang-kadang ada... Ha, ada sesetengah perkara Yang memang lagi senang kita berurusan Dengan orang yang kita kenal Kecualilah kerja tuan-tuan tu Memang berhadapan dengan orang yang tak kenal Customer relation ha, Memang tak boleh buat apalah Memang berhadapan dengan macam-macam lah kan Call center Duduk dekat Apa nama? Reception Memang benda-benda berhadapan orang ramai Itu tak boleh buat apalah Kerja berhadapan orang ramai Tapi selagi kita boleh Kata Imran lagi Selagi boleh elak orang yang tak kenal Kita elakkan daripada Ataupun kurangkan Daripada Dengan orang yang kita tidak kenali ni yang kelima, hendaklah engkau memberi teguran dan nasihat terhadap pekerjaan mereka yang mungkar dengan cara yang lemah lembut kalau mereka bersedia menerima perkataanmu. Nampak kata Imam Ghazali rahimahullah. Orang yang kita tak kenal ni, kita tak tahu orang ni macam mana. Dia ni boleh terima teguran ke, dia ni orang yang akan melenting ke, dia ni dia ni orang yang peribadi dia macam mana. Dia berdendam ke. Jadinya sebab itulah kita kata yang pertama tadi, elakkan kurangkan join orang-orang yang kita tak kenal ni. Kerana bila kita kata bila nampak benda mungkar dia sebut Ataupun memang dia cerita terang-terang dia terlibat dengan benda mungkar Kita duduk kat situ kita rasa macam Ish macam mana aku nak tegur ni Eh kadang-kadang jadi juga kat kita Kita duduk dia cerita benda-benda yang Orang yang biasa duduk dalam benda-benda dia buat ni tuan, Benda tak elok ni Kalau dalam circle dia dia rasa benda tu biasa je Cerita pasal benda tak elok Kita bagi orang beriman kena tegur Kena tegur benda tu Tapi kata Imam Ghazali Imam, Imam Ghazali pun pesan Dia kata Hendaklah kau bagi teguran dan nasihat Kalau benda tu benda mungkar Dengan cara yang lemah lembut Cuma pertama sekali Kalau boleh tegur Tegur dengan lemah lembut nah, Mungkin dengan cara berhikmah ke Kona kot lain ke Buatlah macam mana sekalipun Supaya teguran tu sampai Itu pun kalau mereka bersedia menerima perkataan Kalau kita tengok Orang ni nampak gaya boleh tegur ni nah, Cuma dengan perkataan elok lah Tapi nampak gaya boleh tegur Amak ha, maka tegurlah dengan cara yang baik. Tapi kalau kita tengok, kalau kita tegur ni, remuk tekorak kita, maka lebih baik kita jangan tegur lah. Dan kalau kawan yang tu jenis bodybuilder, badan besar, rantai macam rantai motor kat sini besar, dengan tatu separuh muka kat sini, kita nak tegur pun <laughs> ngeri kadang-kadang kan. Ni kalau dia dia punya lengan tu je dah besar peha kita. Ha, jadi kalau dia tumbuk kepala kita, dengan helmet-helmet remuk sekali. Ha. Jadinya, elakkan begitulah. Dia benda ni kena tengok juga dia memanglah kita ni kena amma ma'ruf nahi muka tapi kena bijak juga kadang ha, sebab tu kita nak tegur orang jangan kata orang gangster orang surau orang payah kadang-kadang nak tegur kan ha, orang surau pun nak tegur payah ha, nak tegur katakanlah tempat kita ada tok imam baca salah dulu kat tempat saya dulu kampung saya dulu saya kecil saya ingat ada surau imam ni berulang-ulang baca alam taraikai alam taraikai ha, taro nak tu kan taro ikai tu aduh, makan masa tu nak tegur punya lah cek masa apa semua kena ayah saya tegur sampailah ada masa tu dia nak tegur ayah saya wah oh, ayah saya tegur balik ha, dia kena caralah dia tegur kita tegur dia balikkan tapi kalau nak tegur sebarang memanglah orang surau tak adalah dia nak tumbuk kepala kita tapi mengajuk pula kan tak ada pula imam imam kampung kita kita ni budak tafiz balik sekali-sekala kan sekali-sekala bolehlah jadi imam kita balik kampung pula dengar imam kita baca salah semua ni baca salah Kan kita tegur Dia merajuk dia tak datang terus Kita balik kampi Kita balik madrasah Tak ada orang pula jadi imam kat surau tu kan ha, Jadi masalah pula kita Jadinya nak tegur Biar kena tengok dalam keadaan Dan cuba dalam keadaan yang paling bijaksana Yang kita boleh buat lah ha, Mungkin dalam guru whatsapp kita share video daripada ustaz lain ataupun kata-kata daripada ulama lain ke share. Jadinya bila dia baca tu, Ha, mungkin dia perasan dan dia dapat membetulkan kebaikan dia seperti mana yang dilakukan oleh ha, dalam riwayat sebut Sina Hassan dan Sina Husin cucu Rasulullah SAW dia nampak dekat masjid ada seorang pakcik ni ambil wuduk salah padahal dua-dua ni cucu Rasulullah kalau dia tegur pun orang terima ni cucu Rasulullah dia nampak pakcik ni ambil wuduk salah jadi ni kerana nak bagi sampaikan teguran ni dengan cara paling berikmah apa dia buat salah seorang daripada cucu Nabi ni buat-buat salah macam pakcik tu ambil wuduk salah Jadinya sama ada husin salah ataupun hasan salah seorang lagi tegur dia kata, "Eh kau ambil wuduk ni salah ni, tak sama macam atuk kita aja lu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar wuduk lain." Pak cik sebelah tu ambil wuduk tengok, "Oh, tu aku salah juga ni. Aku sama juga macam ni ambil salah." Jadinya daripada situ dia dapat membetulkan kebaikan dia. Yang penting kita nak mesej tersebut sampai kepada orang yang kita nak nasihat tu cara bagaimana tu ikut kebijaksanaan kita masing-masing jangan kerana kita beria sangat nak tegur orang Akhirnya benda tersebut memudaratkan kita. Ini kena hati-hati. Zaman sekarang zaman yang berbahaya kan. Kita baca surat khabar. Berapa ramai cikgu-cikgu yang jadi isu bergaduh dengan anak murid. Tegur murid. Kereta jadi terbakar. Kereta jadi ha, bertumbuk dengan cikgu kat sekolah. Macam-macam. Kerana cikgu tegur anak murid dia. Kan, kan jadi kes kadang-kadang tegur sebab tak semayang. Tegur sebab tak tutup aurat. Tegur benda-benda yang asas. Benda begitu boleh jadi sampai keluar parah. Bergaduh kan. Zaman apa nama? Bapa kat, kat mana saya baca sok cowboy tu? Jiran tu suka perang-perang motor, kawan sebelah keluar parang, habis semua kena tetak dengan parang. Ha, itu patut jugalah kena <laughs> kena apa? Dok perang prank motor ni memang menyakitkan hati pun kadang-kadang kan. Tapi janganlah sampai membunuh begitu. Ha, kita nak cerita ni zaman sekarang ni zaman bahaya. Kalau salah tegur orang, benda tersebut akan memberi mudarat kepada kita apatah lagi orang-orang yang kita sebut tu adalah orang-orang yang kita tidak kenali sama sekali. Tak tahu peribadi dia macam mana, keadaan dia macam mana, hati budi dia macam mana, maka lebih baik kita elok, kita elakkan. Ha, sebab itulah Imam Ghazali sebut apa? Ha, asas ilmu tasawuf ni kurang bercakap, kurang makan, kurang bergaul dengan orang. Lagi kurang kita bergaul dengan orang, lagi selamat kita. Baik. Bab yang kedua iaitu lah ada adab dengan sahabat, kawan karib, kawan baik kita, orang yang kita betul-betul kenal. Apabila engkau mau bersahabat, maka terlebih dahulu hendaklah engkau perhatikan dua tugas. Kalau kita nak buat jadi kawan, kita kena tengok dua benda ni betul-betul barulah kita boleh ambil jadi kawan kita. Baik. Kenapa? Karena orang yang kita nak jadikan kawan ni, dia mungkin akan ada dekat dengan kita. Mungkin akan ada dekat dengan keluarga kita, dengan benda-benda yang kita sayangi. Berapa banyak benda yang masalah ataupun jenayah yang jadi Selalunya dilakukan oleh orang terdekat kan. Orang yang dikenali kan ada biasa boleh buat siasatan jenayah dilakukan ataupun suspek adalah orang yang dikenali oleh mangsa. Kan biasa kita dengar gitu. Suspek adalah orang yang dikenali oleh mangsa. Kenapa? Karena bila dia jadi kawan kita, orang yang dekat dengan kita dia tahu rutin kita dia lagi bahaya dia lagi tahu kita ni bila musafir kat rumah kita tinggal siapa bila waktu kita ada rumah bila waktu kita tidak ada rumah kereta kunci kereta letak kat mana kereta selalu parking kat mana pukul berapa kita balik dia tahu semua maka orang begini kalau dia nak buat jenayah potensi dia lebih tinggi sebab tu kita kata tadi kecikkan kawan-kawan kita supaya biar kawan jauh ada ramai tak apa tapi kawan yang betul-betul tahu rumah kita kita ni duduk kat rumah berapa orang pun semua ni biar lagi kurang lagi bagus kerana untuk menyelamatkan diri kita daripada perkara-perkara yang tidak elok apabila kau mahu bersahabat tengok dua benda ni kata pertama tugas pertama cara memilih sahabat tugas kedua cara menunaikan hak persahabatan cara memilih sahabat di dalam memilih sahabat hendaklah kau perhatikan syarat-syarat bersahabat maka jangan engkau bersahabat kecuali dengan orang yang layak untuk jadikan sahabat pilih betul-betul kalau kita tengok dia ni okey kita boleh percaya sampai level kita percaya tu dia orang yang betul-betul kita boleh percaya ni saja tuan-tuan yang boleh datang rumah kita sebenarnya ha ni kena sebut ni para ulama sebut apa orang yang betul-betul kita boleh percaya yang ni saja yang boleh datang rumah kita kalau orang yang kita tak percaya sampai boleh masuk rumah ni satu benda yang bahaya, tidak elok bagi kita. Maknanya yang boleh kita datang, yang boleh tahu keadaan rumah kita dengan rapat ni betul-betul kawan yang kita boleh percayai. Dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, "Al-mar'u 'ala dini khalilihi falyanzur ahadukum may yukhalil." Seorang itu mengikut agama cari hidup sahabatnya. Oleh kerana itu hendaklah seorang kamu melihat terlebih dahulu siapakah yang patut dijadikan sahabat. Maka apabila engkau mahu mencari sahabat yang engkau jadikan ia sebagai sahabat dalam menuntut ilmu, menuntut ilmu dan dalam urusan agamamu dan urusan duniamu, maka hendaklah engkau tuntut daripadanya yang engkau pastikan padanya ada lima syarat. Pertama tadi Imam Ghazali kata, mesti dia ni orang yang beragama. Kerana orang yang tak ada agama, orang ni orang yang paling tak boleh dipercayai. Agama ni adalah break dalam kehidupan kereta cantik macam mana sekalipun mahal sekali mana mahal sekali mana sekalipun tak ada brake dia bahaya dia boleh langgar semua benda kenapa dia tak ada brake tak ada apa yang boleh kawal dia tapi kereta tu kalau walaupun buruk Volkswagen tahun 74 Mercedes W123 tahun 78 kereta-kereta lama tengok pun dah macam reban ayam kereta tu tapi brake elok yang tu lagi bagus daripada kita kerana benda tersebut brake brake ni adalah agama brake ni adalah agama bila orang tersebut dalam kehidupan dia nampak benda ni adalah benda yang akan menyebabkan dosa muka benda tak elok dia akan break dia tak buat benda ni tapi kalau kita berkawan dengan orang yang tak ada break ni dia langgar habis semua ini benda yang bahaya sebab tu tuan-tuan kita perhatikan kawan kita kalau boleh jangan rapat dengan orang yang tak semayang tuan bahaya orang tak semayang ni bahaya orang tak semayang ni kalau dengan Allah Subhanahu Wa Taala pun dia tak takut dia tak hirau dia tak peduli pun dengan Allah Taala kita lagi dia tak peduli tuan satu hari nanti dia mungkin akan menyebabkan masalah pada kita. Maka lebih lebih baik elakkan begini. Kita berkawan dengan orang yang tidak ada agama. Satu, kerana kita nak sebut bahawa dia ni boleh jadi potensi bahaya kepada kita. Orang yang tidak ada agama ni. Dia tidak ada batasan, dia tidak ada pedoman hidup. Satu. Keduanya, kita ni akan terikut kawan kita tuan-tuan biasanya. Al-mar'u ala dini khalili. Agama seorang tu atas kawan dia. Bukan kita kata kita kawan dengan Cina, kita jadi agama Buddha juga. Bukan begitu tuan-tuan. Maksudnya akhlak kita keperibadian kita akan biasanya terikut dengan kawan-kawan kita. Burung tuan, burung pipit dia akan terbang dengan burung pipit juga. Burung helang dia akan terbang dengan burung helang juga. Kita tak akan jumpa satu burung tersebut ada multiple races, pelbagai bangsa-bangsa dan tu. Kita tengok burung duduk dekat Chiang Lake track, dekat ada burung helang, ada burung gagak, ada burung ini eh, serabut ni Dekat zoo sekalipun dia orang duduk satu cage khas. Burung jenis ni duduk sini, duduk sini, dia tak boleh campur manusia begitu juga kita akan terbang bersama dengan orang yang lebih sama dengan kita ha, lebih kurang sama dengan kita kalau dia geng-geng tu geng-geng tu lah duduk keliling dia kalau dia geng melepak tu tu adalah geng yang paling kurang sama dengan dia cara fikir cara bercakap semua kalau kita bergaul dengan orang yang tidak elok suka bercakap dengan perkataan tak elok kita pun akan terikut-ikut juga begitu kalau kita berkawan dengan kawan-kawan yang akhlak dia baik cakap beradab Lama-lama kita terikut juga begitu. Bahkan kita ni kadang-kadang banyak belajar daripada kawan-kawan kita. Kita tengok kawan kita ni punya hebat Tapi punya tawaduk, cakap beradab Saya ada kawan-kawan begini, kita tengok kadang, kadang kita nak duduk dengan dia pun kita segan kita rasa Kerana dia punya tertib dia sangat Masya Allah, hebat Jadi kadang-kadang kita belajar daripada dia Oh macam ni, macam ni cara dia Akhirnya kita terikut kebaikan yang ditunjukkan kepada kita Sama juga kawan-kawan Ada kawan-kawan yang kita berbual dengan dia Kawan-kawan yang baik ni Daripada berbual tu Kita dapat pelajaran daripada dia Oh benda begini no. dia Benda begini kita tahu juga Cuma dia punya prinsip dalam hidup tu bagus. Dia tak nak benda begini. Jangan kerana duit sampai sebabkan begini-begini. Kita tengok benda tu bagus, akhirnya kita belajar sesuatu daripada dia. Sebab tu kena kawan dengan orang-orang yang baik. Pastikan sahabat-sahabat kita, sahabat-sahabat yang dapat mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan jadikan kita orang yang baik. Sebab tu disebut oleh para ulama, salah satu kaedah untuk berhijrah. Kalau kita ni dulu, orang yang tidak berapa baik. Nak berhijrah jadi orang yang baik. Salah satunya ulama, uh, ulama sebut adalah kena berkawan dengan orang baik-baik. Berkawan dengan orang baik-baik menyebabkan kita jadi baik. Tu kalau kita berkawan dengan kawan-kawan kita yang contoh lagi kita kata dia sudut pakaian tu. Kawan-kawan kita ni memang biasa geng pakai kopiah, pakai jubah apa semua. Kita nak berkawan dengan dia kita pun tak rasa, rasa, tak rasa selesa pakai jubah juga dengan dia kan. Pakai jubah, kopiah dok sembang sekali kita rasa selesa. Kalau kita ni memang pakai jubah, kawan-kawan kita ni jenis pakai pakaian biasa, tentu hala. Jadi kita pun jadi jadi tak sesa akhirnya pakai pakaian pakaian macam kita ni kan tuan. Ah ha, begitulah maknanya. Maknanya dari sudut begitu kawan-kawan ni sangat mempengaruhi kita sebab itulah kita kena berhati-hati atas kawan yang kita pilih. Memang kita kena berkawan semua jangan memilih kawan sangat. Memilih kawan ni maksud dia kalau secara umum boleh kawan dengan semua orang atas sebab dakwah. Kenapa? Kerana, Kerana bila kita berkawan dengan dia dia mungkin akan dapat suatu daripada kita Dapat nasihat daripada kita Dapat belajar daripada kita Dan kita boleh dakwah dia Ini bagus untuk kawan umum Cuma kita kata kawan-kawan yang dekat Kawan-kawan mengeteh kita Kita panggil istilah mudah dia Kawan-kawan mengeteh Kawan-kawan yang kita lepak sekali sembang sekali Yang kita selalu habiskan masa dengan dia Yang ni kawan-kawan begini Kena pilih betul-betul Yang ni kena hati-hati Kerana dia akan membentuk peribadi kita Bahkan Kalau kita salah pilih kawan Contohlah kita kata Kawan-kawan kita ni memang terkenal dengan perangai buruk dia. Orang tahu lah, ni memang geng-geng ni orang tengok pun tahu. Kita pun duduk sekitar sekali. Orang tengok, oh dia ni geng dia ni juga rupanya. Wah. Oh. Contohlah kita kata dekat Selayang ni, ada geng yang, kita kata ada geng, contohlah kita kata gangster lah, kita kata geng-geng gangster -geng kan. Orang oh, ni memang, memang tak makan saman punya geng-geng ni. Duduk, melepak. Padahal tu kawan sekolah kita, kita kenal dia sebelum dia jadi gangster lagi, lama dah itu duduk melepak sekali selalu dekat situ orang akan kata apa hmm dia ni nampak gayalah suruh rupanya geng juga rupanya ha ha itu geng ha itu ha itu geng ni buat benda buruk Hari, tu kata, hari tu geng inilah, itu kata ha itu geng ni lah itu yang pergi haa, buat masalah bergaduh sini jadi dengan kita-kita sekali dapat buruk dekat situ maka atas sebab tu kita kena pilih dengan siapa kita kita berkawan bersahabat habis dekat situ wallahu Wa alam nanti kita akan sambung pada yang seterusnya kerana dia panjang lagi haa, ada ada beberapa kaedah-kaedah lagi yakni Imam Ghazali tentukan dalam kita memilih sahabat wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha alazim wa alaikum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh